Hai, Assalamualaikum semua. Untuk video kali ini, saya nak kongsikan cara buat kek pisang dua benua. Kita panggil dua benua sebab ada satu perisa original, satu lagi perisa coklat. Okey, jom kita mula. Langkah pertama, saya menggunakan 4 biji telur grade C. Kalau korang guna grade A, gunakan 3 biji sahaja. Boleh buang tali pusat telur untuk kurangkan bau telur. Masukkan setengah cawan gula perang, setengah cawan gula kastel, masukkan satu sudu kecil esen vanila. Macam biasa, saya akan menggunakan creamy vanila untuk bau yang lebih wangi. Masukkan setengah cawan minyak. Boleh guna minyak jagung ataupun minyak masak. Masukkan setengah cawan mentega cair. Mentega ni boleh cairkan guna kaedah double boiler ataupun masuk dalam microwave untuk cairkan mentega. Gaul bagi sebati. Ayatkan satu setengah cawan tepung gandum. Satu sudu kecil soda bikarbonat. Satu setengah sudu kecil baking powder. Ayatkan sekali. Pisang ni saya guna dalam 7 biji sebab saiz dia tak terlalu besar. Kalau anda guna pisang yang besar, boleh kurangkan jumlah dia. Mungkin dalam 4 biji. Lenyekkan dengan garfu. Pastikan pisang yang kita lenyek tu cukup satu cawan. Kalau tak cukup, boleh tambah lagi. Adunan kek ni bahagi kepada dua bekas. Kalau boleh, bagi sama rata. Satu bekas kita tambah dengan dua sudu besar sebut koko. Loyang sapu sedikit dengan minyak. Bagi baking paper melekat dengan kemas. Alaskan loyang dengan baking paper. Tuangkan dua adunan serentak. Topping ikut citarasa, boleh letak hirisan pisang. Yang ini saya letak badam hancur, biji labu warna hijau, coklat chip dan hirisan pisang. Bakar pada suhu 170 darjah Celsius selama 45 minit ataupun mengikut kesesuaian oven masing-masing. Kek pisang saya ni nampak merekah dekat bahagian atas sebabnya saya tersalah set suhu. Biasanya saya guna oven yang kecil tapi kali ni saya guna oven yang besar. Saya terlupa nak set suhu yang betul untuk bahagian atas. Tapi tak apa, rasa dia okey je. Kek pisang ni kalau kita tengok lagi dekat, kita akan nampak urat-urat pisang. Digalakkan menggunakan pisang emas ataupun pisang berangan. Video kali ni saya buat kek pisang sebab mak saya bagi pisang yang tanam dekat belakang rumah. Thank you mak. Semoga sihat-sihat selalu. Terima kasih kerana menonton. Nantikan video yang akan datang.